Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video saya untuk buat yang orang ada sel sama, lepas tu ada asma, batuk-batuk, macam itu. Kalau untuk macam minum yang air untuk yang batuk-batuk, yang sama tak boleh keluar, ambil ini tiga barang. Nombor satu, gula batu macam ini, satu sudu. Kayu manis 2. Alia ini saya lebih bawa, tapi 1 inci lah, alia 1 inci. Lepas tu 3 ulas ini bawang putih, 3 ulas bawang putih, 2 cawan air ambil. Kasih air panas dulu, lepas tu taruh ini. Lepas 5 minit, 6 minit, kasih tutup api. Tapi air minum, insyaAllah boleh baiklah, boleh selsama boleh keluar. Lagi mau cara kalau selsama mau keluar, dia ada cara macam ini. Pergi ke sejut macam ini. Lepas tu simpan satu tisu. Macam ini sejut, terus mau pergi ke sejut. Ini macam. Lepas tu sejut, batuk ke sini. Ambil, buang dalam sampah plastik. Itu macam buat 2-3 kali, dia senang boleh keluar kahar. Lepas tu air minum lah, itu macam juga. Untuk asma pun baik, untuk batuk-batuk, selsama yang orang susah nak keluar, buat macam itu aja. Itu sajalah.